Sí, me gusta también. Ini di sini lagi tu. All supportive, very supportive. Di sini Kuala Lumpur ada cangkang MB. Dan jamah rumah Dato' Sri Ketum si MB juga. Okey, okey. Sekarang juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Salam Melaka maju negeriku kesayang, negeri bandar teknologi hijau. Yang berhormat Dato' Sri Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam, Ketua Menteri Melaka. Yang berhormat Dato' Hassan bin Abdul Rahman, Ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Sungai Rambai. Yang bahagia Dato' Zainal Fuad bin Marwahi, Pengarah Airport Standard Jabatan Penerbangan Awam Malaysia. Yang bahagia Encik Teru Naukasarasa, anak lelaki Supan, Pengurus DCE Melaka. Barisan Ahli-Ahli Lembaga Pengarah Teguh Oil Senyum Berhad, yang terdiri daripada Encik Teo Buncing, Encik Fadil bin Zulkifli, Encik Suhaimi bin Mustafa, Encik Kevin Chu Bunfat, Encik Muhammad Fidaus Hamzah. Yang bahagia Datuk-Datuk, Datin-Datin, Ketua-Ketua di Jabatan, Pengusi-Pengusi JKK, rakan-rakan media, Barisan Pimpinan Masyarakat, tuan-tuan serta puan-puan yang dihormati sekalian. Aerodrom yang dulunya dikenali dengan Airstrip Kampung Tasik, di dalam program Sungai Rambai Fly-In dan Majlis menandatangani MOU antara Teguh Oil Senyum Berhad dan Japrul Sungai Rambai. Majlis mempersilakan yang berbahagia Dr. Zainal Fuad bin Marwahi, Pengarah Airport Standard Jabatan Penerbangan Awam Malaysia, untuk menyerahkan sijil penjenamaan baru kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ketua Menteri, dan seterusnya menyerahkan kepada Yang Berhormat Dato' Hassan bin Abdul Rahman selaku Pengerusi Sungai Rambai Aerodrom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam Melaka maju negeri kusayang, negeri bandar teknologi hijau, Melaka 750 tahun. Yang berusaha Tuan Haji Husin, Pengerusi Majlis, yang dikasihi lagi dihormati Amat Berhormat Dato' Sri Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam, Ketua Menteri Negeri Melaka. Yang berbahagia Dr. Zainal Fuad Marwahi, Pengarah Airport Standard daripada Jabatan Penerbangan Awam Malaysia, yang datang sejak semalam sampai hari ini. Dah buk bilik tapi tak tidur dalam bilik tu Sri. Saya tak tahu Dr. Zainal tidur rumah mana di Melaka ni. Yang berbahagia Mr. Tiru, Pengurus DCA Melaka, yang sama-sama pada pagi ini, Mr. Teo, orang tuan Teguh Oil, bersama Kevin Sanino, saudara suami CEO Teguh, Imam Masra yang baca doa tadi, Datuk Umai, saya tak tahu daripada wartawan daripada media mana hari ini, okay, daripada pejabat daerah Ledang tadi ada juga bersama kita. Semua pengerusi-pengerusi JKK, Ketua UMNO, JPJ, wakil-wakil kepimpinan yang hadir, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, kita adakan secara sederhana sekadar untuk melihat
perjanjian persefahaman antara Japrun Sungai Rambai dan Teguh Oil Sdn Bhd. Tapi dia benar pesawat ringan yang terbang dan isi minyak dia mendarat dekat airport kita ni lah. Isi minyak kemudian terbang balik. Ini merupakan satu perkara yang tak terfikir oleh kita. Bahkan Sungai Rambai telah pun wujud lama dan saya pun sendiri tak termimpi kita boleh mendaratkan kapal terbang di kawasan yang dulunya paya, hutan belantara seperti seberang sana lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Salam Melaka Maju, negeri kusayang, negeri bandar, Tanah Hijau, Melaka, 755 petang. Tuan Muhammad dan Tuan Hassan Rahman, Adun Kawasan Sungai Rambai. Yang bahagia, Dr. Zainul Fuad bin Mak Tuhari, Kepala Airport Standard, Jabatan Perangkat. Yang bahagia, Cik Tiru Nau Karasa, anak lelaki Supan, pengurus DCA Melaka. Yang berbahagia hanya sebagai para Teguh Oil Sdn Bhd, Tio Buncing, Fadil, BKB, Isrami Mustafa, Dia Menuju, berbahagia Dato' Naik, Kursi JKK, Ketua Jabatan, dan puan-puan yang dihormati telefon Sungai Rambai yang pernah naik daripada estate. Tanya kepada kebiasaan dan semua yang kuasa kerana estate ini nampak mendapat tarikan daripada banyak perubahan-perubahan kecil untuk menjalan di sini lagi lari daripada kesalahan di dalam bandar. Dan terima kasih kepada Teguh Oil kerana berasan dan tak minyak di sini. Mudah-mudahan Teguh Oil dan Airborne Aerodrome Sungai Rambai akan bertambah maju lagi pada masa depan. Saya dibangunkan bahawa kawasan ini telah berdapat sambutan yang baik daripada banyak pihak dan ia sesuai daripada jauh daripada perbangan yang sibuk seperti di Labang-Labang dalam bahasa Batu Panggang dan juga jauh lebih baik kalau bandingkan dengan drone ataupun airstrip di tim terendak. Ada satu lagi bagi beritahu kat mana tak terus itu agak banyak berganggu keselamatan. Ada minyak kat istri, biasanya ada minyak. Ada minyak, banyak fasiliti lah. Banyak fasiliti. Pertama ni minyak lah. Minyak yang biasa yang paling penting kali lah. Penting kan minyak. Kalau tak ada minyak, tak boleh pakai aerodrom lah. Pakai istri. Yang datang buat minyak sini. Jadi kalau tuan-tuan sesak nafas, berhenti. Kita mana sibuk? Okey ke Melaka? Dia kata Melaka lebih sibuk daripada Okey. Dia ingatkan Okey lebih sibuk, Melaka lebih sibuk. Malam sunyi tu kan, malam sunyi, sepi. Tak apa-apa kegiatan. Sedap firing tu. Singapore maintain kan. Betul.
boleh. Bot. Tak boleh. Tadi dia. Oh, dia di sini. Ini asisten. Okay. Oh, ada dekat sana pula. Air banyak sangat. Dekat kuat sangat. Cuma saya. Tak boleh bond juga. Kena kurang sikit air kan, biasa. Sopak lah. I've been landing in Taiping for the rest of my life, man. I know how the grass works, man. They will be not merciful at all. They're not merciful, not the grass. Definitely additional 10% distance. Ada lah 10% ya. Okay, kita tempat dia. Okay, gang. Dia nampak hashtag tu. Dia new park dia. Dekat yang keras tu. Cuba tunjuk yang terbang yang putih tu. Zin. Jangan salah masuk. Tanah lembik kan sebenam. Tunjuk yang keras ni. No. Don't go over there. Yang keras ni. I think the best one on here. Nah, yang nampak ni, yang terkeluar ni. Ah, Buzulpar, dekat engkau tu. Situ boleh masuk.